Sultan dan Raja mula berkumpul di Istana Negara bincang pengganti agung. Kurikulum di sekolah akan diubah untuk beri tumpuan kepada ajaran Islam dan penguasaan bahasa Inggeris. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini Sultan dan Raja-Raja dilihat mulai berkumpul di Istana Negara bagi membincangkan pelantikan yang di Pertuan Agong yang baru. Sejak pagi tadi, wartawan Muhammad Rizwan Hussein sudah bersedia di pekarangan Istana Negara untuk memberikan perkembangan di sana. Baiklah Ridwan, adakah mesyarat khas Majlis Raja-Raja berlangsung hari ini? Baik, terima kasih Fiza. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya kini masih lagi berada di hadapan pintu satu Istana Negara... ...bagi mengikuti perkembangan mesyuarat khas Raja-Raja... ...yang diadakan sejak pagi tadi. Ia diadakan uh, susulan peletakan jawatan yang dipertuan agung... ...oleh uh, Sultan Muhammad ke-5 semalam. Dan mesyuarat khas itu bermula kira-kira jam 10.30 pagi tadi... Uh, ...dan sebenarnya telah pun berakhir kira-kira jam 12.25 tengah hari tadi. Dan ia berlangsung selama lebih satu jam dan hanya enam sultan dan raja menghadiri mesyuarat khas majlis raja-raja di Istana Negara hari ini. Dan mereka adalah Raja Perlis, Tuan Ku, Set Sirajuddin, Set Putra Jamalulail, Sultan Terengganu, Sultan Mizan Zainal Abidin yang di Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuan Ku Mukhris, Tuan Ku Munawir, Sultan Johor, Sultan Ibrahim Iskandar, Sultan Perak, Sultan Nazrin Muizuddin Shah dan Sultan Kedah, Sultan Salehuddin Shah. Maka mesyuarat itu uh, dimaklumkan tidak dihadiri oleh tiga sultan iaitu Keduli yang Mahamulia Pemangku Sultan Pahang, Yang Mahamulia Pemangku Raja Kelantan dan Duli Yang Mahamulia Sultan Selangor. Dan uh, untuk makluman saya dan rakan-rakan uh, media lain turut dimaklumkan bahawa pihak istana negara uh, Mesyuarat khas pagi ini adalah bagi menentukan tarikh mesyuarat pemilihan bagi melantik Yang di-Pertuan Agong ke-16. Turut dimaklumkan kenyataan rasmi akan dikeluarkan oleh penyimpan mohor-mohor besar raja-raja dalam masa yang terdekat dan saya kira sekian saja uh, makluman atau perkembangan yang boleh saya bawakan daripada Istana Negara, kita kembali bersama Fiza di Sri Pentas. Silakan Fiza. Terima kasih Ridwan atas perkembangan tadi dan kita beralih ke laporan seterusnya. Kata Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad, kerajaan akan mengubah kurikulum di sekolah bagi memberi tumpuan kepada ajaran Islam sebenar dan penguasaan bahasa Inggeris serta subjek sains dan teknologi. Dasar pendidikan kita bukan sahaja untuk memberi ilmu tetapi juga untuk membentuk pribadi yang baik. Untuk ini kita perlu tumpu kepada ajaran agama kita berkenaan dengan apa dianya nilai-nilai hidup yang patut dipegang oleh orang Islam. Saya harap semua anggota warga pendidikan ...akan ambil perhatian kepada perkara ini. Kita akan ubah kurikulum uh, dalam sekolah-sekolah... ...supaya tumpuan diberi kepada penguasaan... ...ajaran Islam yang sebenar, penguasaan bahasa Inggeris... ...dan penguasaan sains dan teknologi. Dengan ini, kita fikir kita mampu... Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah dengan bangsa-bangsa lain di dunia. Perdana Menteri berucap di Majlis Chatna bersama warga pendidik Terengganu di Hotel Tabung Haji di Kuala Terengganu pagi tadi. Kata Tun Mahathir, perkara itu tidak perlu dipolitikkan dan ia adalah untuk kepentingan semua pihak. Dan turut Tuan Mahathir kemudian meluangkan masa melawat Taman Sinar Harapan Bukit Besar Kuala Terengganu. Beliau diiringi isteri Tuan Siti Dr. Hasmah Muhammad Ali turut beramah mesra dan menyampaikan sumbangan kepada penghuni pusat berkenaan. Turut mengiringi Perdana Menteri ialah Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Hana Yeo. Taman Sinar Harapan Kuala Terengganu ditubuhkan pada tahun 1984 untuk perkhidmatan penjagaan, pelindungan dan pemulihan kepada kanak-kanak kurang upaya. Pusat terbabit mempunyai 62 kanak-kanak berusia bawah 14 tahun dan 59 petugas. Antara program dijalankan ialah latihan hidroterapi, kelas akademik, pendidikan jasmani, fardu ain dan kraftangan. Sementara itu, Tok Temahadir bersama isteri tiba di Terengganu hari ini bagi lawatan kerja sehari. Ini kali pertama beliau ke Terengganu selepas dilantik menjadi Perdana Menteri. Beliau tiba di Lapangan Terbang Sultan Mahmud jam 9 pagi tadi. Antara atur cara lain, Perdana Menteri dijadual merasmikan Pejabat Bersatu Negeri Terengganu di Ladang Tok Pelam. Sebelum pulang, Perdana Menteri akan menghadiri Majlis Ramah Mesra bersama penternak dan nelayan di Dewan Utama Majlis Daerah Marang. Menteri Besar Terengganu, Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar turut hadir menyambut ketibaan perdana menteri Pagi tadi, Yamani Hafiz Musa, anak kepada bekas Ketua Menteri Sabah Tan Sri Musa Aman mengangkat sumpah sebagai Ahli Parlimen Sipitang. Majlis angkat sumpah dilakukan di hadapan yang dipertua Dewan Rakyat, Datuk Muhammad Arif Mat Yusof. Beliau menjadi wakil rakyat terakhir mengangkat sumpah sebagai Ahli Parlimen. Selesai upacara angkat sumpah, Muhammad Arif mengucapkan tanya kepada Yamani Hafiz yang memenangi pilihan raya umum ke-14 pada 9 Mei tahun lalu. Yamani Hafiz adalah antara lima ahli parlimen dari UMNO Sabah yang keluar parti dan menjadi wakil rakyat bebas bulan lalu. Bekas ketua pemuda UMNO Sabah ini dilaporkan menghilangkan diri selepas PRU14 dan dikatakan berada di luar negara bagi menemani bapanya mendapatkan rawatan kesihatan. Berdasarkan perkara 59 Pelabagaan Persekutuan, ahli parlimen yang gagal mengangkat sumpah dalam tempoh enam bulan mulai dari tarikh Dewan Rakyat mula bersidang akan hilang kelayakan. Sementara itu, Mahkamah Kuala Lumpur membenarkan permohonan bekas Ketua Menteri Sabah Tan Sri Musa Aman mendapatkan pasportnya bagi membolehkannya menjalani rawatan di luar negara. Hakim Rozina Ayub membenarkan pasport diserahkan kepadanya mulai 15 Januari dan perlu menyerahkannya semula kepada mahkamah pada 11 Februari depan. Beliau turut mengenakan beberapa syarat tambahan terhadap Tan Sri Musa termasuk perlu melapor diri di Pesuruhjaya Tinggi Malaysia di Singapura. Beliau juga perlu melapor diri di Pejabat Kedutaan Malaysia di London setiap tiga hari sekali sepanjang tempoh berada di sana. Selain itu, tertuduh perlu memaklumkan kepada mahkamah berhubung alamat penginapan ketika berada di Singapura dan London. Jaminan akan terbatal sekiranya ada pergerakan Tan Sri Musa selain daripada dua negara itu. Mahkamah juga membenarkan ikat jamin tambahan sebanyak RM200,000 dikenakan. Wang itu akan dikembalikan selepas pasportnya diserahkan semula. Mahkamah kemudian menetapkan 20 Februari depan untuk sebutan semula kes. Media sebelum ini melaporkan pada 5 November tahun lalu, Tan Sri Musa mengaku tidak bersalah atas 35 peraturan rasuah membabitkan kontrak konsesi balak di Sabah berjumlah lebih 263 juta ringgit. Kembali bersuah, mulai hari ini Air Asia Group Berhad akan menghentikan kutipan bayaran perkhidmatan RM3 bagi kesemua pelepasan penerbangan dari lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur 2, KLIA 2. Keputusan itu dibuat dalam usaha untuk mengekalkan kadar tambang udara yang rendah Bayaran perkhidmatan itu diperkenal di KLIA 2 pada Mei 2014 bagi menampung kos tambahan di lapangan terbang susulan penggunaan ke atas kemudahan yang dikenakan oleh Malaysia Airports Holding Berhad (MAHB). Ia termasuk jambatan udara dan pengurusan lapangan terbang, sistem pemeriksaan masuk dan menaiki pesawat. Memetik laporan bernama, Ketua Pegawai Eksekutif Air Asia Malaysia, Riyad Asmad, menerusi satu kenyataan memaklumkan. Dari awal, pihaknya telah menyatakan bahawa KLIA 2 tidak sesuai untuk operasi penerbangan tambang rendah. EASA katanya akan mendapatkan semua kos tambahan dari MAHB. Di Padang Terap Kedah, penoreh getah ada cara tersendiri untuk menambah pendapatan berikutan kejatuhan harga getah mendadak. Mereka memilih untuk menanam cendawan untuk menampung perbelanjaan keluarga terutama mereka mempunyai anak yang bersekolah. Ismail Ibrahim dari kampung Musa dekat Parantara memperoleh pendapatan daripada hasil getah sekitar rm ringgit sebulan. Beliau memilih untuk menanam cendawan volvarilla di kebun getah untuk menambah pendapatannya. Ismail mengusahakan tanaman berkenaan sejak dua tahun lalu. Bagi terutama pada musim tengkujuh kerana pokok getah tidak dapat ditoreh. Hasil jualan cendawan mampu menjana pendapatan tambahan antara RM3,000 hingga RM4,000 sebulan. Kalau Ikut pakcik tu nak ajak kawan-kawan buat sebenarnya bagi menambah pendapatan orang kampung sana lah. macam kita menoi pun musim hujan memang kita tak dapat. Dengan harga skrap pula ni baru RM2.10, sen 100 kilo. Kalau kita buat cendawan kita dapat sehari kalau 5 kilo kita dah dapat dah 70 rm 75 ringgit sekarang satu hari ya. Lah. tahu income kita dah masuk dah. Selain daripada kita menoi, kita buat sampinganlah ini untuk 就那玩意。 penjagaan tanaman cendawan juga tidak rumit dan hanya memerlukan masa 2 bulan untuk mendapat hasil cendawan volvarila juga mudah diusahakan kerana hanya menggunakan bahan buangan daripada pokok kelapa sawit dengan modal permulaan RM1000 kini Ismail mampu mengutip antara 15 hingga 20kg cendawan setiap hari ia dijual pada harga RM10 hingga RM15 sekilogram dan mendapat permintaan tinggi terutama daripada penjual sayur dan pengusaha restoran Ismail juga bercadang meluaskan lagi tanaman cendawan di kebun getahnya. Menurut Pegawai Pertanian Daerah Padang Terap, Muhammad Yuzaidi Azmi, tanaman cendawan Volvarilla mula diperkenalkan pada tahun 2015 kepada pekebun kecil getah sebagai tanaman alternatif. Sehingga kini terdapat 12 pekebun yang aktif mengusahakan cendawan berkenaan di Padang Terap. Dia punya